Tak, perempuan ni sebelum ni mereka pergi berhibur. So berhibur di satu kelab di Ceras. So bila berhibur di kelab Ceras tersebut berlaku pergaduhan disebabkan oleh perempuan ini. Jadi biasalah cabar-cabar kan. Berlaku pergaduhan kan. Cabar-cabar berlaku pergaduhan. Bila jadi begitu, dianya rentetan daripada itulah. Dia pergi kepada kes ini. Ha? Dan dekat kita dalam hal ini, kita memandang serius tentang kejadian ini kerana kita tidak mahu ianya adalah satu kejadian yang boleh mendatangkan bahaya kepada masyarakat ataupun kepada orang ramai. So dalam kes ini, kita dapati bahawa meja kursi, televisyen, gelas, kabinet, barang perhiasan banyak yang kena dipecahkan dan anggaran kerugian sebanyak RM200,000 oleh apa nama monsa. Dan kita dapati bahawa kejadian ini berlaku dalam 1 minit 45 saat. So very fast. Dan kita dapat mengesan nombor pendaftaran 2 buah kereta di mana pihak kita telah menjalankan siasatan. Dan kita telah dapat menangkap seramai 14 orang lelaki berbangsa Cina yang lingkungan umur 26 hingga 47 tahun. 26 sampai 47 tahun.